Assalamualaikum sahabat. Alhamdulillah barang lo ditunggu udah dah sampai. Dan sebelum tu terima kasih karena subscribe channel Buka Gamers Nimbot. Hari tu ada barang baru sampai. Ya unboxing lah hari tu ah. Barang baru sampai. Dari Johor. Okey sahabat, kita sama-sama lah tangga apa isi dalam tu. Okey sahabat. Sahabat. Baru di order seminggu yang lepas. Sampai seminggu beberapa hari tu. Jadi kira lajulah barang tak sampai. Saya teringin nangga di Shopee. Tak order di Shopee tu. Ada free gift lagi. Free gift ni sahabat. Kata saya lah. Jadi maka satu aja pergi pak, cukuplah. Alhamdulillah. Sahabat, Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin habis raya lah, baru dapat mencuba setelah. Saya belum dapat lah sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. First is it tu sahabat. Kita tak pandai gila kena unboxing tu. Seahawk lagi sahabat. Brand tu memang mampu milik lah. Nak beli mahal belum mampu lagi. Kita pakai brand tu mampu milik lah. Tapi kualitinya bagus. Minggu yang ada cuba juga. Bot yang satu tu Bot Seahawk juga. Bot satu je lah. Seahawk pula Dato' kebanyakannya memang brand Seahawk lah. Seahawk sahabat. Beach Caster. Lebih kurang je lah. Lebih kurang cuma cuma beratnya aja beza sikit tadi. Sama dia 17 kaki dia tu. 17 kaki dia tu sama. 17 kaki 20-50 lb. 20-50 lb. The weight
120-230 gram. Do not use in thunderstorm or touch overhead power cable. Oi. Ada tu sahabat. Jika nak mengail tiang elektrik nak. Kita cuba dulu sahabat. Kita cuba dulu. Join dulu. Sahabat, kita nunggulah nak gabing yang bagus. Alhamdulillah, yang bagus. Mata-mata digosok sedikit. Keras, sahabat, keras. Sahabat, water sampai kita masukkan kotia dengan bil kita pakai tika mungkin, mungkin kita masuk tika lah. 10.000 mantap, kita tambah lho sahabat. Testing, testing biarnya sahabat. Nambah mungkin tak ada turun kalau kita malah pakai laptop masuk kita 10.000 gitu ya. Kita masuk Bosna, Bosna aku boleh tak mungkin. Cuma ada salah. Bosna tu mungkin apa? Tadi anda kelas apa tak?
Okey sahabat, akhir dari saya. Terima kasih kerana support channel Hoka Gamers Nimbot. Subscribe, komen apa semua, share. Yang share-share ya. Terima kasih semua sahabat. Okey sahabat, ya jalan untuk itu. InsyaAllah kelaklah. Nunggu harinya ngam. Kita pergi mencoba buat okey sahabat. Setelah buat yang tadi sahabat. Seahawk Showcaster. Nombornya SC1703H2050NB. Okay, sahabat. So, jangan dapat sahabat. Okey. Cuba lihatlah di saya. Insyaallah. Okey sahabat, jejak sahabat ke. Okay. Terima kasih kerana sudi nonton. Jangan lupa sahabat subscribe channel Hoka Gamers Nimbot. Okay, ciao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.